satu insyaAllah akan keluar hari Isnin pukul 5.30 petang di YouTube channel MVM Music. So kalau korang nak dengar lagu daripada Ami dan juga Yuzi Aziz, korang jangan lupa untuk turn on notification dekat YouTube channel tu. Sama-sama kita tengok nanti tau. And kepada sesiapa yang dah tengok, jangan lupa untuk support Ami dan juga Yuzi. Thank you guys.